Apakah solat itu dan apakah artinya? Kenapa solat-solat ni? Jawabnya, solat ialah suatu bentuk ibadat yang tersendiri, lain daripada ibadat-ibadat lain, di mana fungsinya untuk mendekat dan menghubungkan secara langsung antara abid dengan ma'bud, atau antara makhluk dengan khalik. Solat ni ibadat khususiah, ibadat yang tertentu, lagi pula ibadat istimewa. Istimewanya solat ni diperdukan di langit, haji di bumi, puasa di bumi, turun ayat. Nak fardu semayang lima waktu, jepuk Nabi Muhammad SAW, terima di langit yang tujuh. Dah turun bumi tak apa tak? Eh Muhammad, wajib semayang lima waktu. Dah atas langit ambil. Nak, hebat ni. Orang tak suhu barang hebat, waduh lah. Barang yang tak hebat ni suhu juga, berebut juga, berebut juga. Kita tak boleh lari daripada ada hubungan secara langsung di antara abid dan ma'bud. Abid ni makna kita lah, orang yang beribadat. Ma'bud, Tuhan yang disembah, yang diibadatkan dia. Atau kita ni makhlukun, Tuhan yang khalik, yang mencipta kita. Kena ada hubungan, dah lewat ikut anda. Semayang pula bukan 15 jam, satu semayang 5 minit. Asal 5 minit. Maghrib 4 minit. Isya 5 minit. Subuh 3 minit. Nah, berapa minit sangat? Tak semayang juga. Nah. Tak semayang. Tahun raya bulan puasa, kau sibuk. Nah, sibuk beli khemer-khemer apa? Tak semayang. Nah. Kurma-kurma ni sunat je. Bukan wajib. Nabi kata, aftiru ala tamrin, fa illam tajiduhu fa alal ma' au kama qala. Berbuka sunat dengan buah kurma. Kalau tak ada kurma, minum air saja. Sunat ya. Dan yang wajib semayang. Dan tak semayang kema apa? Ha, ambil butir pelang kemang. Tak semayang boleh kema ribut kali. Ha, nak hak irang lah, nak hak ni lah. Nah, macam-macam nak kelah-kelah kelma. Nah, Madinah tak? Madinah. Eh, mun semayang tak pada? Nak kelma Madinah nak buat berjadah apa? Semayang. Dok, kalau semayang, tak makan kelma, tak apa buka. Makan cikedi. Ada salah. Tak faham. Tak semayang, sibuk cari kelma. Puasa tu, hang tak terima. Tak usah kata buka. Puasa tak terima dah. Nampak? Wa in fasadat fasadat sa'iru amali. Kalau hancur sembahyangnya, maka amalan lain hancur juga. Ha. Nabi khabar, mati setengah. Tak boleh pindah, tak boleh kubarak tu. Nak? Mati setengah. Kalau hancur sembahyangnya, maka hancur ibadat yang lain. Ha. Kalau buat, uduh-uduh pun buat, ada kiraan. Kayak-kayak repang pun baca-baca kerah pun, ada kiraan. Nak buat juga, nak tunduk kepada Allah. Takut kat Tuhan, tak buat teruh. Beli baju raya, tak semayang. Berderu. Beli baju raya. Comel pada orang semayang raya. Orang semayang, 5 waktu, seluar raya, 40 hari. Dia 300.5. Cak onta. Tak. Tak semayang beli baju raya kemer seluar. Spek hitam ke? Oh. Tak payahlah. Dah muda semayang. Nak. Pakai supik kecil je. Wak cawak kereta. Galah batang pahit je nyupi. Ha, raya gitu. Raya macam orang Dayak. Bapa tak semayang. Jadi apa pakai cawat kereta yang belaka raya benda gini? Oh, kami tak semayang 5 waktu. Oh, betul lah. Tak semayang raya berat nanang. Nah, tak betul kita ni. Hari rayakan hari kemenangan umat Islam menjalankan ibadah. Dah mu ibadah tak? Ha? Tak berlomba lari nak ambil adiyah.
Orang bagi hadiah ke yang kali kan. Nombor satu piala ni, nombor dua piala ni, nombor tiga piala ni, tepat sampai ke 10. Lepas tu sagu hati pula. Dia ada kau, eh, mau lari boleh? Kedap lari. Dah nak kau? Mana boleh. Tak ada kan? Tak ada kaya. Nak? Lantaran itulah kedudukan solat amat penting dalam Islam. Tak penting apa? Tak semayang bukan Islam. Tak semayang bukan Islam. Man la salata lahu la dina lahu. Barang siapa tiada solat baginya, tiada Islam baginya. Ha. Dengar tak dia apa kak? Pasal apa? Hati Tuhan tutup. Oh. Ada menyakit. Dengar. Marah balik tukang orang ngajar. Orang ngajar kata, dak semayang, tak ada agama. Dia jawab, ngajar benda ke ni? Fi kulubihim maradun fazadahumullahu marada. Nampak? Di dalam hati mereka itu ada penyakit, Allah tambah lagi kohor parok penyakit dia. Tak benda-benda.